tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum pemanis kata, awal bismillah pembuka bicara. Assalamualaikum dan salam sejahtera, saya Ifah Zakira bersama Ifah Liana, juru video dari TV PSS SMK Sarjana Utama. Pada pagi yang indah ini, saya berada di dataran ilmu Sutama untuk membawa anda bersama saya menelusuri perjalanan majlis pelancaran program Ma'al Hijrah peringkat sekolah SMK Sarjana Utama bagi tahun 2022 1444 Hijrah. Izinkan saya memperkenalkan serba sedikit latar belakang penceramah jemputan kita pada hari ini. Untuk pengetahuan semua, penceramah jemputan kita pada hari ini adalah Encik Muhammad Yusrizal bin Yushar. Beliau berasal dari Gombak dan merupakan lulusan ijazah Sarjana Muda Usuluddin di Syria. Seorang pendakwah bebas tauliah di Kuala Lumpur dan Selangor selama hampir 12 tahun. Beliau juga merupakan salah seorang pengarah di Madani Umrah and Tour Sendirian Berhad dan Madani Expert Sendirian Berhad. Walaupun langit masih mendung, hujan masih mencurah-curah, namun majlis tetap perlu diteruskan. Seterusnya ialah penyampaian anugerah kepada tokoh Ma'al Hijrah. Jom kita saksikan siapakah pelajar bertuah yang telah dinobatkan sebagai tokoh Ma'al Hijrah pada tahun ini. Tokoh yang pertama dipersilakan, ikon Muslim Sutama. Beliau merupakan putri bongsu daripada tiga orang adik-beradik. Putri bongsu ini disambut dengan penuh bahagia dan kesyukuran. Percaya bahawa si anak ini suatu amanah. Benar, anak kedua daripada lima orang adik-beradik ini merupakan anak istimewa kepada pasangan bertuah Encik Ahmad Rom dan kedua-dua bidang guru-guru serta anak-anak cikgu yang dikasih yang sekalian. Bersama saya ialah tokoh Muslim Ma'al Hijrah SMK Sarjana Utama bagi tahun 2022. Apakah sedikit tips atau nasihat yang boleh saudara kongsikan kepada rakan-rakan di luar sana tentang cara menyeimbangkan di antara aktiviti akademik dan kurikulum? Salah satu tip yang penting ialah pengurusan masa yang baik. Masa itu emas. Jadi, jika kita tidak menggunakannya dengan sebaiknya, kita ialah orang yang sangat rugi. Itu sahaja. Terima kasih saudara Adam Shah. Bersama saya sekarang ialah tokoh Muslimah Ma'al Hijrah SMK Sarjana Utama bagi tahun 2022. Okay. Apakah sedikit nasihat atau kata semangat yang boleh saudari berikan kepada rakan-rakan di luar sana yang sedang mencuba, yang sedang berusaha untuk berhijrah ke arah yang lebih baik? Nasihat saya sebagai seorang Muslim, kita perlulah cuba tingkatkan kualiti ibadah kita. Tak kisahlah sunat ataupun wajib. Sesungguhnya Allah itu bersifat Ar-Rahman Ar-Rahim yang maha penyayang lagi maha pengasihani. Maka Allah sentiasa menerima taubat. Itu sahaja daripada saya. Dengan berakhirnya majlis penyampaian anugerah kepada tokoh Ma'al Hijrah tadi, maka berakhirlah majlis sambutan Ma'al Hijrah peringkat sekolah SMK Sarjana Utama bagi tahun 2022 1444 Hijrah. Harapan saya agar pelajar dapat menjadikan majlis ini sebagai pemangkin untuk berhijrah ke arah yang lebih baik. Saya Ifah Zakirah dan juru video Ifah Liana dari TV PSS Utama mengundurkan diri.